ibadahnya seorang hamba kepada Allah tidak mengenal waktu dan tempat. Kapanpun, dimanapun, dia harus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harga diri seorang mukmin itu di sisi Allah lebih besar daripada kehormatan Ka'bah sendiri. Nah, nikmat seorang mukmin lebih besar daripada itu. Man amila li akhiratihi kafahu Allahu amra dunia. Barang siapa yang beramal untuk akhiratnya, Allah akan cukupkan baginya urusan dunianya. Berjuang dengan harta untuk membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, hendaklah menjadi penopang terhadap dakwah ini, bukan sebaliknya yang menghalangi dakwah ini, tapi jadilah keluarga muslim yang menopang dakwah Islam. Kenikmatan dunia ini lebih remeh dari sekedar sayap seekor nyamuk. Tidak patut bagi seorang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Muslimin dan muslimat, jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini Allah pertemukan kita di tempat yang mulia, yaitu rumah Allah Subhanahu wa taala, di mana kata Nabi SAW, ahabbul biladi ilallahi masajiduha, tempat yang paling dicintai oleh Allah adalah masjid. Dan orang yang dijemput atau orang yang diundang datang ke tempat yang dicintai oleh Allah, menandakan Allah cinta juga kepadanya. Dan mudah-mudahan kita termasuk di antara hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang istiqamah dengan Al-Quran hingga ke akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan selawat kita kepada Nabi kita, Allah Subhanahu wa taala berikan maghfirah dan rahmatnya kepada kita semua. Jemaah yang dikasihi oleh Allah, sekarang menunjukkan pukul 12.30. Sampai pukul berapa ni? Sampai subuh kah? Betul lah pukul 12 ya? Yang depan? Pukul 7. Tengok jam pun khilafiyah. Jemaah dikasihi oleh Allah, malam ini kita dipertemukan dalam majlis Al-Quran. Majlis yang membincangkan ayat-ayat Al-Quran. Kata Nabi SAW, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Sebaik-baik kalian adalah orang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Dan segala ilmu yang berkaitan dengan Al-Quran pasti akan dimuliakan oleh Allah. Pada malam ini kita teruskan kajian kita, yaitu tentang hikmah di balik kisah-kisah dalam Al-Quran. Semalam saya buat kisah hikmah-hikmah di balik hikmah kisah-kisah dalam Sahih Muslim. Saya sekarang ada 3 tempat. Satu, hikmah di balik kisah-kisah dalam Al-Quran. Ni satu tempat. Ada juga hikmah kisah-kisah dalam Sahih Bukhari. Tu di Simpang 3. Ada juga hikmah kisah-kisah di Sahih Muslim. Tu di Parit Indah. Tinggal 4 lagi. Hikmah kisah-kisah dalam Sunan Abu Daud, At-Tirmidzi, Ibnu Majah, An-Nasa'i. Ternyata jemaah, setiap kisah-kisah sama ada yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran ataupun dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai banyak sangat pengajarannya. Yang terkadang mungkin kalau kita setakat baca, kita rasa dia hanya sekedar cerita. Padahal bukan cerita, tapi banyak pengajarannya. Dan apabila kita aplikasikan dalam hidup kita sehari-hari, sungguh sangat luar biasa.
Pada malam ini kita sambung kajian kita bulan yang lepas, iaitu masih berbincang tentang kisah Nabi Nuh alaihi salam. Kisah Nabi Nuh. Seperti mana kita tahu bahawa Nabi Nuh adalah Nabi dan Rasul yang pertama yang Allah utus ke atas muka bumi. Rasul pertama adalah Nabi Nuh, bukan Nabi Adam. Nabi Adam bukan Rasul. Rasul yang pertama adalah Nabi Nuh. Dan saya dah ceritakan bahawa jarak antara Nabi Nuh dengan Nabi Adam berapa lama? 1000 tahun. Jarak antara Nabi Adam dengan Nabi Nuh 10 kurun. Disebutkan dalam kitab-kitab tafsir, di antaranya Ibnu Katsir menyebutkan jarak Nabi Adam dengan Nabi Nuh berapa lama? 10 kurun. 10 abad maksudnya. 1 abad 100 kali 10 1000. 1000 tahun. Nampaknya macam lama kan? Padahal tak. Dia hanya satu generasi je jemaah. Sebab umur orang dulu lama-lama. Bahkan disebutkan dalam Al-Quran, dalam surah Al-Ankabut, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا. Kami mengutus Nuh kepada kaumnya, فَلَبِثَ فِيهِمْ, yang mana Nuh berdakwah kepada kaumnya alfa sanah, 1000 tahun. Illa 50 ama, kecuali 50. Maksudnya 1000 kurang 50 jadi 950. 950 itu dakwahnya. Bukan umur Nabi Nuh. Boleh faham maksudnya? Bukan umur Nabi Nuh, tapi dakwahnya saja 950 tahun. Jadi kalau seandainya jarak antara Nabi Nuh dengan Nabi Adam 1000 tahun, maknanya cuma satu generasi ya. Kalau kita 1000 tahun tu mungkin dah 10 generasi, 12 generasi. Sebab umur umat Nabi SAW antara 60 sampai 70. Sementara umur umat-umat dulu sangat panjang. Sampai ribuan tahun. Tapi jangan risau. Jangan berkecil hati. Walaupun umur kita pendek-pendek. Nahnul akhiruna sabiquna yawmal qiyamah. Kata Nabi SAW, kita ni memang umat terakhir. Kita ni umat Nabi terakhir dan umat terakhir lah. Umur pun pendek-pendek. Tetapi kita dulu yang pertama di hari kiamat. Maksudnya apa? Pertama yang akan dihisap. Biasanya orang beratur, tahu, queue. Antri panjang. Tapi kita dulu, umat Nabi SAW didahulukan. So, dihisap dulu, melalui titisan sirat dulu. Kalau masuk surga pun masuk surga dulu. Kalau masuk neraka, masuk neraka dulu. Yalah, masuk surga dulu. Kalau masuk neraka, kena dulu juga. Sebab mereka yang dihisap. Siapa dia? Umat Nabi SAW. Umur pendek. Umur pendek 60-70 tahun. Lebih daripada 70 tahun. Itu pun banyak nikmat Allah yang Allah dah cabut. Dulu mata terang, sekarang dah mula rabun. Dulu telinga tajam pendengaran, sekarang dah mula pekak. Kemudian otak dulu smart, bijak, sekarang dah mula nyanyuk, pikun. Ya kan? Berkurang nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi jangan risau, kita umat Nabi SAW adalah umat yang pertama. Akan dimasukkan surga atau masuk neraka. Jemaah dikasihi oleh Allah. Sementara Nabi Nuh AS berdakwah selama 950 tahun. Ketika didakwah bukan kepada orang Islam, bukan kepada orang baik, bukan dakwah seperti saya. Saya dakwah alhamdulillah bertemu dengan orang-orang baik yang dah rajin ke masjid, dah rajin solat berjemaah, dah bercuba ikut sunnah Nabi SAW, menghidupkan sunnah Nabi SAW walaupun sedikit demi sedikit. Tapi Nabi Nuh berdakwah dengan orang kafir. Kalau orang berdakwah dengan orang kafir, maknanya bergaul dengan orang kafir. Orang berdakwah mana boleh terus dakwah? Pasti mula, PDKT ya. Pendekatan. Jadi boleh tak kita dekat-dekat dengan orang-orang non-Muslim atau orang beza manhaj? Boleh? Bolehlah. Ustaz, tak boleh. Sebab nanti terkena syubuhat. Ni banyak ni orang punya statement. Kenapa engkau tak nak kawan dengan dia? Nanti terkena syubuhat dia. Kenapa tak nak kawan dengan dia? Terkena syubuhat dia.
Sebenarnya yang kena syubhat tu siapa? Orang atau dia sebenarnya kena syubhat? Tak, jemaah. Nabi SAW berdakwah dengan kafir Quraisy. Orang kafir tu semuanya. Nabi Nuh pun juga berdakwah kepada orang kafir. Tak ada salah. Cuma pastikan juga kalau iman kita ada filter. Kalau iman kita tak ada filter, tak ada penapis, jangan cuba-cuba. Takut-takut niatkan nak berdakwah, ternyata terdakwah. Kan itu banyak orang tu. Niat berdekat, PDKT kata orang. Dekat dengan si fulan. Kononnya nak berdakwahkan dia kepada sunnah. Ternyata filter dia nipis. Akhirnya dia terbawa. Tapi Nabi Nuh AS, Masya Allah, sangat luar biasa. Dan dakwah yang dihadapi oleh Nabi Nuh, saya pernah ceritakan bulan lepas, wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Yang mana dakwahnya bukan sebulan sekali, bukan seminggu sekali, tetapi lailan wa nahara, siang dan malam, malam siang, siang ke malam, seterusnya begitu. Setiap kali didakwahi oleh Nabi Nuh, apa yang mereka buat? Masukkan jari, ja'alu asabi'ahum, masukkan jari ke telinga. Kalau yang ini boleh dengar lagi kan? Lepas tu tutup wastaghshaw thiyabahum, pakai kain, sebab orang tu kan pakai macam shimar tu, shimar orang Arab tu. Tutup. Memang Nabi Nuh bercakap seorang-seorang je lah, orang tak nak dengar. Itu yang dihadapi oleh Nabi Nuh. Dan Nabi Nuh selama 950 tahun dah. Adakah dia tinggalkan kaumnya? Tak, dia tetap bersabar. Dan itulah para Nabi. Dia tidak akan tinggalkan dakwah sampai datang perintah daripada Allah. Dan ini juga bantahan bagi segelintir para ustaz yang mendakwa, yang menuduh Nabi SAW takut dibunuh sehingga melarikan diri daripada Mekah menuju Madinah. Ada di YouTube, ada di Facebook. Statement segelintir para da'i, para ustaz. Dia mengatakan, dia menuduh Nabi SAW, Nabi itu kerana takut mati di Mekah, akhirnya pergi hijrah ke Madinah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini tuduhan palsu dan jahat. Kejam tuduhan. Siapa kata Nabi penakut? Berapa banyak peperangan yang disertai oleh Nabi. Dan Nabi ketika perang, Nabi berada di saf terdepan. Saya nak cabar, saya nak tantang mana-mana negara di dunia ini yang ketika berlakunya perang, pemimpinnya, presidennya, rajanya berada di saf terdepan. Ada? Takkan ada. Sampai hari ini takkan ada. Mana negara yang hebat, yang kononnya punya senjata hebat? Siapa yang disuruh? Tentera dia suruh perang. Yang dia tidur lena, tidur dengan selesa di dalam bilik dia. Betul ke tak betul? Tapi Nabi tak seperti itu. Nabi ketika perang, Nabi berada di saf terdepan. Andaikan mati, Nabi dulu yang mati. Tapi ajal Nabi yang belum mati di peperangan. Memang jemaah, orang penakut tidak memperpanjang umur dan berani tak memperpendek umur. Orang penakut bukan menyebabkan panjang umur dia, dan orang pemberani bukan menyebabkan pendek umur dia. Buktinya Khalid bin Walid. Ya Allah, semua tubuh badannya habis kena toreh dengan pedang, tapi matinya di mana? Meninggalnya di mana? Di atas katil, di atas kasur. Inilah jemaah. Jadi Nabi, begitu juga Nabi Nuh, dia tidak akan tinggalkan kaumnya sampai datang perintah Allah Subhanahu wa taala. Bila datang perintah, lalu disebutkan oleh Allah dalam surah Hud. Jadi surah Nuh yang kita cerita tadi surah Nuh, sekarang dalam surah Hud. Sebab Al-Quran bercerita tentang Nabi bukan di satu tempat. Kadang-kadang di tempat ini sedikit, di tempat ini sedikit, di tempat ini sedikit. Betul tak? Memang ada satu surah yang memang hanya menceritakan satu Nabi saja. Seperti kisah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tak? Dari A sampai Z hanya ada di kisah Nabi Yusuf saja. Di tempat lain tak ada. Ada pun Nabi Nuh tak? Nabi Nuh ada di dalam surah Nabi Nuh. Ada di dalam surah Hud. Ada dalam surah Al-A'raf. Jadi sekarang kita akan bincangkan surah Nuh, yaitu muka surat halaman 225 ayat yang ke-36. Ayat yang ke-36. Ayat yang ke-36.
Surah Hud ayat 36. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa uhiya ila Nuhin annahu la yu'mina min qaumika illa man qad aman." Wa uhiya ila Nuhin, diwahyukan kepada Nuh. Diwahyukan kepada Nuh. Annahu, sesungguhnya, la yu'mina, dalam bahasa Arab ada kata la dan ada kata lan. Saya selalu ni sebut ni. La maknanya tidak, ataupun kadang-kadang maknanya jangan. Tapi kalau lan, lam ada nun depannya, lan, maksudnya adalah tidak akan. Sama sekali tidak akan pernah. Lan yu'mina min qaumika, tidak akan pernah ada lagi yang beriman kepada engkau, hai Nuh. Mana selepas 950 tahun berdakwah, tidak akan ada lagi beriman selepas ni. Illa man qad aman, kecuali apa yang sudah beriman. Maknanya tak ada lagi tambahan. Inilah last engkau. Boleh faham? Kemudian, fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Jangan berkecil hati, jangan bersedih, jangan putus asa apa yang mereka buat. Tak perlu berkecil hati, hai Nuh. Itulah tugasmu dah habis. 950 tahun. Jemaah, kalau kita baca riwayat, ternyata selama 950 tahun berdakwah, pengikutnya hanya lebih kurang 80 orang. Bermakna satu orang berapa tahun tu? 950 tahun, pengikutnya 80 orang. Maknanya 10 tahun, satu orang. Lebih 10 tahun. 11 tahun. 11 tahunan lebih kurang berdakwah, baru dapat satu orang. Cuba perhatikan, give up tak? Kalau kita, saya rasa mana-mana ustaz termasuk saya pun pasti give up kalau dapat kuliah macam ni. Bagi kajian yang dengar satu orang. Dah 5 tahun duduk di sini, satu orang juga. Bukan hanya sekedar give up, pasti orang lain akan mencemooh. Orang lain pasti akan mengejek. Ustaz tu memang tak pandai berdakwah dia. Tengok, jemaah dia dulu satu je depan dia. Tapi memang jemaah, para ulama-ulama yang hebatnya, ulama-ulama di Madinah, ulama di Madinah yang buat halaqah-halaqah. Jemaah biasa tengok kan, kalau pergi ke Madinah, di Madinah itu ada halaqah majlis ilmu macam kita ni. Majlis ini seperti ni, ada yang lepas asar, ada lepas maghrib. Itu yang bagi kajian di situ bukan orang biasa jemaah, ada profesor, ada doktor. Kalau dia pergi ke kampus, ramai tu pelajar dia. Tapi ketika dia bagi kajian, tahu kadang-kadang 2 orang aja duduk. Sedih ada pula saya tengok. Kadang-kadang sedih dan kadang-kadang tak tahu nak cakap. Syaitan pun cakap juga dengan saya. Apa kata syaitan? Hebat engkau pada ustaz tu, tengok tu. Dibesikkannya saya. Tengok, engkau bagi kajian sekejap, tengok ramai yang followers. Ini tu ulama tu duduk 2 orang je diri. 2 orang je duduk jemaah. Diberhenti tak? Cakap je terus. Tak semangat. Memang ulama-ulama Madinah luar biasa jemaah. Kesabarannya. Saya tengok macam ni. Mungkin macam ni lah orang-orang terdahulu berdakwah. Nabi Nuh 950 tahun 80 orang je. Agak-agaknya Nabi Nuh ni gagal ke berjaya dalam berdakwah? Saya nak tanya jemaah. Nabi Nuh ni gagal atau berjaya dalam berdakwah? Tak gagal. Kerana kejayaan seseorang dalam berdakwah bukan dilihat daripada ramainya followers. Tu ingat. Ramainya seseorang itu dikatakan berjaya dalam dakwah bukan dilihat daripada ramainya followers. Bukan. Kalaulah dilihat daripada ramainya followers, maka Nabi Nuh dikira gagal. Maka Nabi Nuh dikira gagal. Macam mana tak gagal? 950 tahun dakwah, 80 orang je ikut. Tapi bukan dilihat daripada ramainya followers. Dilihat daripada mana? Dilihat daripada keistiqomahan pengikutnya. Andaikan followers dia ramai, berjuta, tapi selepas kajian,
Yang merokok tetap merokok, yang tak solat tetap tak solat. Yang berjudi tetap berjudi. Masa kajian dia ketawa sama-sama. Adakah dikira berjaya? Tak. Kalla, wallahi kalla. Ini bukan kejayaan. Kejayaan ketika dia berdakwah kepada orang, orang itu berubah daripada jahil menuju pengetahuan ilmu Islam. Minadh dhulumati ila nur, daripada kezulumat, kegelapan menuju ke cahaya terang menerang. Bukan dilihat daripada followers. Ustaz jealous? Tak. Kenapa saya jealous? Kerana saya tengok Nabi Nuh 80 orang 950 tahun berdakwah. Kalau saya tengok saya dengan dia, saya rasa lagi ramai followers saya daripada dia. Tapi ternyata Nabi Nuh termasuk Nabi Ulul Azmi. Tahu Ulul Azmi itu? Nabi yang mempunyai, yang mendapat cabaran, tantangan, ujian yang hebat. Dan dia bersabar. Sehingga disebutkan dalam surah Al-Ahqaf, Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Sabarlah engkau dalam berdakwah seperti mana sabarnya para nabi-nabi ulul azmi dalam berdakwah. Kita diusir sedikit je daripada majlis ilmu dah kecil hati. Ya kan? Kalau macam Nabi Nuh, contoh, buat kajian di satu masjid. Lepas tu dah lama buat kajian, dah collect duit banyak-banyak, bangun masjid, bangun tandas, toilet, beli karpet, lepas tu diusir daripada masjid. Kecil hati. Dalam hati, menyesal aku menyumbang di tempat itu. Kata. Ya kan? Pasti bercakap dalam hati. Pasti. Jangan tipu. Pasti. Di mulut mungkin tak cakap, tapi dalam hati pasti cakap. Kalau tahu aku macam ni, aku tak menyumbang tempat tu. Baru diusir dari tempat pengajian. Belum lagi cabaran, tantangan yang dihadapi oleh Nabi Nuh AS. Luar biasa Nabi Nuh. Ketika dah sampai masanya, hai Nuh, dah masanya engkau berhenti dakwah. Dah habis dah. Time-nya dah habis. Apabila Allah tetapkan, berhenti. Akhirnya Allah perintahkan lagi. Kalau yang beriman hanya ini, bermakna yang kafir pasti akan dibinasakan oleh Allah. Memang begitulah cara umat-umat terdahulu. Siapa yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, maka Allah akan selamatkan mereka. Tetapi barang siapa yang kufur, Allah binasakan di dunia sebelum datang azab yang besar di akhirat. Berbeza dengan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah katakan dalam Al-Quran, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah tidak akan mengazab satu kaum sementara engkau berada di tengah-tengah mereka, hai Muhammad. Maknanya engkau masih hidup, orang yang hidup berada sekelilingmu, Allah tak akan binasakan. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan mengazab satu kaum yang kalau di kaum tersebut masih ada orang beristighfar, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebenarnya kalau ada satu kaum, satu negeri aman, sebenarnya mereka berhutang kepada ahli masjid. Kerana di masjid ada orang beristighfar, minta ampun kepada Allah. Kalau satu kampung, satu negeri semuanya derhaka pada Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah binasakan mereka. Bukankah Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surah Al-A'raf, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard." Dan jika satu kampung, satu negeri beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kami bukakan pintu keberkatan dari langit dan bumi. Walakin kadzabu, tetapi mereka mendustakan, fa akhadnahum bima kanu yaksibun, maka kami binasakan mereka akibat dari apa yang mereka buat. Jemaah dikasihi oleh Allah, bersyukur ada suara budak-budak, suara bayi di belakang. Menandakan masjid ini insya-Allah 30 tahun akan datang tetap menjadi masjid. Kalau suatu masjid, suatu surau tak dengar lagi suara kanak-kanak, tak dengar lagi, maka bersedih dan menangislah kerana tempat itu 20 tahun, 30 tahun yang akan datang akan menjadi sarang-sarang setan. Tapi kalau lagi bunyi suara kanak-kanak masih lagi bermain, ada yang menangis, ada yang ketawa, bunyi suara kanak-kanak, insya-Allah tak payah risau. Itu sebabnya masjid ini di antara yang saya tengok banyak atau ramai kanak-kanak. Kalau solat tengok tu. Apatah lagi kalau ada jemputan makan-makan, insya-Allah lagi ramai. Ramainya nanti masa makan ya jemaah. Duduk tak? Dia duduk situ.
Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah habis masanya berdakwah, akhirnya Allah binasakan yang tak beriman. Tapi umat Nabi Muhammad Allah tak binasakan. Jangan rasa selesa, jangan rasa gembira ketika Allah tak turunkan azab kepada orang derhaka. Ketika contoh seseorang itu derhaka kepada Allah, kemudian Allah berikan segala nikmat kepadanya, jangan merasa selesa, jangan merasa gembira. Allah sengaja tak hukum mereka kerana apa? Pertama, kerana ada Nabi SAW. Kalau Nabi sudah tak ada, maknanya ada orang yang beristighfar. Zaman dulu tak. Zaman dulu siapa yang derhaka, Allah hancurkan. Akhirnya bagaimana cara Allah hancurkan? Yaitu Allah perintahkan wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina. Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk buat bahtera, fulk, bahtera, kapal yang sangat besar. Kapal yang sangat besar itu atas pengawasan dan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nabi Nuh dah tahu dah. Kalau Allah suruh buat kapal, maknanya pasti akan ada something yang akan berlaku. Dan buat kapalnya bukan di tepi laut, tapi di atas tempat yang tinggi. Jangan tanya dari apa kayu yang dibuat untuk kapalnya. Kerana hari ini jemaah, itu pun disoal. Saya pernah ditanya oleh salah seorang jemaah, Ustaz, kapal Nabi Nuh ni, bahtera Nabi Nuh ni, itu terbuat dari kayu apa ya Ustaz? Di mana mereka cari ya Ustaz? Sampai kayu pun ditanya. Tiba-tiba pula ada orang penjual kayu. Dan kayu ni memang cantik sikit. Disebut dengan kayu kuka. Dijual adalah terbuat dari kayu kuka. Percaya orang semuanya. Akhirnya sekarang kayu kuka tu mahal dijual di Arab. Kalau orang pergi umrah, pergi haji pasti tengok di Jabal Uhud. Jabal Uhud kan ada makam syuhada Uhud. Situ ada kedai-kedai, ada apa? Ada orang jual lapak-lapak lah. Apa namanya, kaki lima. Jual oleh-oleh. Cuba tanya kayu kuka, pasti ada. Pasti dia jual kayu kuka. Cuba tanya riwayatnya. Pasti nanti hujung riwayatnya jatuh kepada orang Indonesia. Dari fulan bin fulan sampai orang Indonesia. Orang Arab sendiri pun tak tahu. Aku dapat tahu ni dari orang Indonesia lah, kata dia. Penjual tu sendiri. Saya tanya, "Ish hadha ya Muhammad?" kata dia. "Ni apa ni?" kata dia. "Hadha kuka, hadha jayyid mumtaz." Hadha diceritakannya orang. "Min aina hasalta hadhihi riwayah?" Dari mana kau dapat riwayat ni? Kata. "Fulan bin fulan huwa min Indonesia," kata dia. Dia dari Indonesia, kata dia. Wah, hebat ternyata. Riwayat kayunya daripada Indonesia. Hebat orang Indonesia. Ahli riwayat kayu. Tak, orang tu cakap sendiri. Dari mana kau tahu ni riwayat kayu ini adalah kayu yang sama, maksudnya nama kayu yang sama yang dibuat untuk kapal Nabi Nuh. Sebelumnya dia cerita lebih dongeng dengan saya tahu. Dia kata kayu kuka ni adalah kayu bahan yang dibuat untuk tongkat Nabi Nuh, Nabi Musa. Dan kayu kuka ini adalah kayu untuk kapal Nabi Nuh. Banyak lagi lah dia cerita. Dah cerita mengarut banyak-banyak sangat. Lepas tu hujung-hujung saya tanya, kau dapat riwayat dari mana? Baru di hujung-hujung dia katakan, aku dapat riwayat dari orang Indonesia, kata dia. Ajib orang Indonesia. Allah tak sebutkan pun kayunya terbuat kapal tu terbuat dari kayu apa. Tak disebutkan. Dah tak guna juga. Tak guna juga. Nabi Musa AS, tongkatnya berubah menjadi ular bukan kerana kesaktian kayu kuka, bukan kerana kehebatan tongkat tu, tak, kerana memang Allah izinkan mukjizat Nabi Musa, tongkat tu berubah jadi ular. Tetapi jadi ular bila? Pada time yang diizinkan oleh Allah, bukan selalu pula. Bukan mentang-mentang tongkat tu boleh berubah jadi ular, kejap-kejap tak ada kerja, jadi ular. Ambil tak ada lagi, jadi ular. Tak ada buat macam tu. Kalau kita lah, contohlah, ni contoh botol lah. Botol ni boleh berubah jadi ular. Contoh, kejap berubah jadi ular. Pasti dia ambil lagi.
Lagi. Jadi ulang lagi. Pasti itu je kerja kita dari pagi sampai petang kan. Nabi Nuh tak. Nabi Musa tak. Nabi Musa tak. Dan Nabi Nuh pun masa buat kapal tu bukan terbuat dari kayu apa. Tak memang tak disebutkan pun. Dalam tafsir-tafsir mana pun tak disebutkan. Itulah saya heran dari mana dapat riwayat. Saya sebelum mengajar jemaah, ketika saya mengajar tentang contoh ni, bab tafsir ni, saya baca kitab tak kurang daripada 10 tafsir. Mula daripada tafsir Muyassar, tafsir Qurtubi, At-Tabari, Ibnu Kathir, yang sekarang yang baru-baru pun termasuk Tahrir wa Tanwir, sampai tafsir Said Qutb pun saya baca. Tak jumpa pula. Kayak terbuat dari, memang mereka tak bincangkan pun. Tak bincang, tak tahulah dari mana asalnya. Jadi ceritanya jemaah dikasihi oleh Allah, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Buatlah bahtera lagi hai Musa. Hai Nabi Nuh. Buatlah bahtera lagi. Wala tukhatibni fil ladzina zalamu. Jangan engkau merayu kepadaku hai Nabi Nuh tentang orang-orang yang zalim. Innahum mughraqun. Mereka akan ditenggelamkan. Nabi Nuh dah tahu dah. Cuma dia tak bagi tahu pada kaumnya akan berlaku banjir besar. Dia tak bagi tahu. Kerana tak bagi tahu, Nabi Nuh selalu memohon kepada Allah. Ya Allah, selamatkanlah kaumku. Ya Allah, ajib. Dah ditolak, dah diusir, tetap mendoakan yang baik. Cuba kita tengok dengan diri kita. Kita kalau biasa buat kajian di satu masjid, diusir. Apa yang kita buat? Semoga engkau melaknat, semoga engkau ini. Macam-macam lah kita cakap lah. Tapi Nabi Nuh tak. Ya Allah, jangan kau binasakan mereka, ya Allah. Jangan kau binasakan mereka. Dan itu juga yang didoakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika pergi ke Taif. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pergi ke Taif, padahal Nabi kalau tak dakwah pun masuk surga. Tapi demi menyelamatkan umat, dia pergi ke Taif, balik daripada Taif, apa yang dia dapat? Lemparan batu. Lemparan batu, habis seluruh tubuh badannya dengan darah. Lalu datanglah penjaga malaikat-malaikat penjaga gunung. Sebab Taif itu memang di kawasan pegunungan tinggi, sejuk di sana. Hai Muhammad, selepas ucapkan salam, aku ni adalah malaikat penjaga gunung. Jika engkau perintahkan, aku hancurkan ni, aku settlekan semua. Kalau kita lah dibuat kesnya masa Nabi Muhammad SAW, datang malaikat tawarkan diri, bunuh dia. Tapi Nabi Muhammad kata, tak, innahum qaumun la ya'lamun. Mereka adalah kaum yang tidak mengetahui. Mungkin hari ini mereka menentang aku, mereka mengusir aku, tapi harap-harap suatu hari nanti keluar daripada sulbi-sulbi mereka orang-orang yang beriman kepada Allah. Dengan berkat doa Nabi SAW, sekarang Taif menjadi markas Al-Quran, khususnya di Faslus Saif, ketika musim panas. Kalau musim panas, semua tempat kawasan di Saudi itu panas. Panasnya boleh mencecah lebih daripada 40 derajat. Mungkin 45, 50 atau lebih. Tapi Taif masih lagi sejuk. Sehingga di Taif itu dibuat markas-markas halaqah Quran untuk selama Faslul Saif. Musim panas berlaku. Dan itu dibayar jemaah. Nak mengaji, bagi duit. Nak bagi duit. So jemaah kalau nak buat mengaji, pergi situ. Free, dibagi duit lagi. Asbab berkat siapa? Berkat doa Nabi Muhammad SAW. Begitu juga ternyata Nabi Nuh. Dah diusir, diejek, tetap mendoakan kebaikan. Ini yang susah jemaah. Ini yang susah. Kita pun dah banyak dimaki hamun. Sedikit je dah melenting, panas. Telinga ni panas, hati menggelegak. Jemaah tahu tak? Di komen-komen video-video saya, bukan tak ada orang yang memaki hamun saya, mengatakan saya bodoh pun ramai. Ada saya marah? Tak. Kenapa saya tak marah? Sebab saya tak baca komen. Itu caranya. Saya tak baca komen. Saya tengok komen sampai 200, 300, 400. Nak buat apa komen 400 ni? Itu pun dah dipadam sedikit. Kalau tak dilepaskan, mungkin dia sampai 1000 lebih tu komen. Marah saya. Kalau saya baca mungkin saya marahlah. Sebab saya belum setikat dengan para nabi. Nabi Nuh AS dah diusir pun dia katakan, ya Allah,
selamatkanlah mereka ya Allah. Ampunkan dosa mereka, selamatkan mereka. Tapi Allah katakan tak boleh lagi. Kemudian sampai pukul berapa ni? Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'u min qaumihi sakhiru min. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Nabi Nuh pun terus tetap membuat bahtera. Dan setiap wa kullama marra alaihi mala'u min qaumihi, ketika buat bahtera tu di tempat yang tinggi pasti akan diejek. Nuh, kau ni memang gila lah. Orang di mana-mana buat bahtera tu tepi laut. Ni kan sini ada tukang pancing kan, kaki pancing. Kalau orang Malaysia namanya kaki pancing. Suka mancing tu kaki pancing. Pernah tak mancing tapi di tempat lacah sedikit? Kan ada ni parit-parit kecil kan. Pernah buat mancing situ? Tak pernah kan? Mancing di tempat sungai, di laut, ya kan? Itulah fitrahnya. Takkan mancing di tempat kering macam-macam ni. Situ ada pasir situ. Ada orang mancing di tempat pasir? Tak ada kan? Gila lah engkau. Macam tu kan orang cerita tengok Nabi Nuh. Orang buat bahtera tu, buat kapal di tepi laut. Itu logik. Engkau buat di tepi, berada di tempat tinggi, di atas bukit. Wow, ini memang gila lah engkau. Akhirnya sakhirumin. Setiap kali kaum mereka melintas di kawasan tempat Nabi Nuh membangun bahtera tersebut, sakhirumin, mereka mengejek Nabi Nuh. Maka Nabi Nuh mengatakan, qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Engkau mengejek kami kan? Tak ada apa. Nanti kami ada masanya akan mengejek engkau sebagaimana engkau mengejek kami. Maknanya fasawfa ta'lamuna ma ya'tihi 'adzabu yukhzihi wa yahillu 'alaihi 'adzabu muqim. Maka ketika itu kamu akan tahu siapa sebenarnya akan dihinakan oleh Allah di dunia dan akan mendapat azab yang besar di akhirat nanti. Kalian akan tahu semuanya. Hatta idza jaa amruna wa farat tanur. Nanti ketika datang, sebab Nabi Nuh tak tahu bila saatnya meninggalkan kaum. Maka ketika datang perintahnya, yaitu dengan nampaknya keluar mata air. Mata air daripada belakang rumahnya, daripada dapurnya. Akhirnya qul nahmil fiha min kulli zawjayn itsnaini wa ahlak illa man sabaqa alaihi alqaulu wa man aman. Kalau macam tu nanti dah nampak mata air keluar, maka engkau kena panggil hewan-hewan. Engkau akan kena bawa hewan dan itu kena berpasangan. Jantan, betina, jantan, betina, jantan, betina. Kalau singa, jantan, betina. Ayam, jantan, betina. Kenapa tak bawa jantan dengan jantan? Kalau jantan dengan jantan, macam mana nak berkembang biak? Kenapa tak betina dengan betina? Tak boleh berkembang biak. Memang Allah jadikan segala sesuatu itu berpasangan. Dan itu fitrah, dan itu sunatullah. Hari ini itu binatang jemaah. Hari ini ada manusia kononnya berakal, tapi suka sesama jenis. Suka sesama jenis. Lepas tu supaya dapat perakuan daripada orang, mengaku pula, aku tengah mengandung. Kata. Lepas tu letak bantal. Kan ada sekarang perut perut palsu kan? Perut palsu. Buat pula di sosial media, aku tengah mengandung, kata dia. Lepas tu beberapa bulan lagi, mana kandungannya? Keguguran. Alah, mana mungkin kau mengandung, boy? Engkau bukan perempuan, engkau lelaki. Jangan berpura-pura menjadi perempuan. Terima takdir Allah. Kalau Allah katakan kau jadi lelaki, jadi lelaki. Kalau kau jadi perempuan, jadi perempuan. Ngapa nak tukar sangat sunnatullah? Tak terima dengan takdir Allah. Cuma dikasih oleh Allah. Ada tak orang macam tu? Ada kan? Keras sangat kan? Tak kan? Saya memang macam tu jemaah. Saya perangai-perangai orang yang pelik-pelik tu. Kenapa tukar ciptaan Allah? Tak perlu tukar ciptaan Allah. Bersyukur dengan ciptaan Allah. Apa yang Allah ciptakan untuk kita, itulah sebenarnya takdir yang Allah katakan itu baik untuk kita. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ciptakan manusia dalam sebaik-baik bentuk.
Jadi jemaah, diperintahkanlah semua binatang itu yang berpasang-pasangan naik ke atas kapal. Termasuk keluarga engkau, hai Nuh, naik ke atas kapal. Illa man sabaqa alaihil qawlu wa man aman. Kecuali apa? Kecuali orang yang sudah tetap tinggal. Siapa dia? Pertama, isteri Nabi Nuh. Isteri Nabi Nuh tak boleh naik ke atas bahtera. Sebab apa? Sebab dia derhaka kepada Allah dan derhaka kepada suaminya sebagai Rasul. Sehingga kalau kita baca dalam kitab dalam surah At-Tahrim, surah At-Tahrim juzuk 28 tu, daraballahu mathalan lil ladzina kafaru imra'ata nuhi wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma minallahi syai'a wa qila dukhulan nar ma'a dakhilin. Allah bagi perumpamaan orang-orang kafir itu seperti apa? Seperti istri Nabi Nuh dan istri Nabi Lut, yang mana mereka berada di bawah naungan hamba kami yang saleh. Suami dia Nabi saleh, tetapi fakhanatahuma, mereka berkhianat kepada suaminya, mereka berkhianat kepada Allah dan Rasulnya. Falam yughniya anhuma minallahi syai'a, maka walaupun itu istri sendiri, si suami tak boleh tolong. Wa qila dukhulan nar ma'a dakhilin, maka kata Allah nanti hari kiamat, masuk kamu semua ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Istri Nabi, suami dia Nabi, tapi istri tak ikut suami, tetap masuk neraka. So tak ada bangga sangat, suami aku ustaz, isteriku ustazah, oh anakku ustaz terkenal, oh ayahku adalah ulama yang besar. Kalla, hidayah sangat mahal jemaah. Hidayah sangat mahal. Bahkan paman Nabi SAW, Abu Talib, hidup bersama Nabi. Dia yang jaga Nabi dari umur 8 tahun sampai Nabi dewasa, diangkat menjadi Nabi dan Rasul. Beriman beliau? Tak beriman. Hidayah sangat mahal. Ketika semalam saya bagi kajian di Qiblah Zuhur di Masjid Taqwa, tajuknya adalah menjemput hidayah. Cuba perhatikan di page saya. Menjemput hidayah. Ternyata hidayah ni memang sangat mahal. Tak semua orang boleh dapat. Jadi kalau kita diberi hidayah oleh Allah, sekarang boleh berada, tergerak hati untuk duduk dalam majlis ilmu, tergerak hati untuk solat berjemaah, baca Al-Quran, berzikir, bersyukurlah kepada Allah. Kerana nikmat ini tak semua Allah berikan. Adakah Allah ini jahat sehingga Allah hanya bagi kepada orang tertentu? Tak. Hidayah ni Allah bagi offer kepada seluruh makhluk-makhluknya. Tetapi ada yang ambil, ada yang tak ambil. Azan. Bagi dulu. Ibadahnya Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala jadikan seseorang itu kafir atau menjadi orang beriman bukan paksaan. Jangan ada punya statement, kenapa engkau bermaksiat? Sebab Allah takdirkan aku menjadi ahli maksiat. Ketika orang kafir, kenapa engkau kafir? Sebab Allah takdirkan aku jadi kafir. Tak. Semuanya adalah pilihan kita sendiri. Dan itu sayangnya Allah pada kita. Di dalam surah Al-Insan ayat yang ketiga, inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafura. Sesungguhnya kami telah berikan petunjuk satu jalan yang mana? Jalan menuju syurga atau jalan menuju neraka. Imma syakiran wa imma kafura. Ada yang bersyukur, iaitu mengambil jalan hidayah, wa imma kafura. Ada juga yang mengambil jalan kekufuran. Jadi itu pilihan sendiri dan terima akibatnya sendiri. Kalau Allah berikan kita nikmat hidayah, bersyukurlah pada Allah. Kerana nikmat ini tak semestinya kekal hingga ke akhir hayat. Saya selalu sebutkan ini, kenapa jemaah? Ini sebenarnya untuk ingatkan diri saya sendiri. Jangan kita lupa, jangan kita macam terbang di atas awang-awang sehingga kita lupa siapa diri kita sebenarnya. Kita selalu tengok kekurangan orang sampai kita lupa dengan kekurangan diri sendiri. Kita sibuk dengan
dengan apa jasa si fulan untuk Islam, tapi kita lupa dengan diri kita, apa jasa kita untuk Islam. Kadang kita baru buat kerja sedikit untuk Islam, kita merasa Islam banyak berhutang budi pada kita. Ada segelintir orang meyakini kalau tak ada dia maka takkan jalan Islam ini. Kalau tak ada dia maka masjid ini akan sunyi. Kalau tak ada dia maka dakwah ini akan berhenti. Kala, sekali-kali tidak. Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surah Muhammad, wa in tatawallau yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amsalakum. Jika kamu berpaling daripada agama Allah, Allah tak rasa takut pun. Allah akan yastabdil qauman ghairakum. Allah akan ganti kaum yang lain. Thumma la yakunu amsalakum. Mereka tidak sama seperti kamu. Maknanya mereka akan bermujahadah untuk membela Islam ini. Cuma ketika Islam dah berjaya, persoalannya, pertanyaannya, di mana posisi kita ketika itu? Apa sumbangsih kita? Apa pengorbanan kita untuk Islam ini? Jemaah yang dikasihi oleh Allah, untuk mempersingkat masa, ini sebenarnya kisah ini masih panjang lagi, belum habis lagi ni. Namun ada beberapa hikmah yang boleh kita petik daripada kisah tadi, iaitu pertama, kejayaan atau keberhasilan seseorang dalam berdakwah bukan dilihat daripada ramai followers. Tapi dilihat daripada mana? Dilihat daripada keistiqomahan followers dia. Mungkin followers dia hanya 1 atau 2 orang, tapi ternyata istiqomah. Itu jauh lebih baik daripada ketika dia bagi kajian yang hadir 1 juta orang, ketika dia bagi kajian lawak, orang ketawa, ketika dia bagi kajian sedih, orang menangis, tetapi habis kajian, orang yang maksiat tetap bermaksiat, yang solat, yang biasa tinggalkan solat, tetap tinggalkan solat. Maka ini dikatakan tak berjaya dalam dakwah. Yang kedua, jangan bersedih hati ketika kita diejek oleh orang jahil. Kalau kita istiqamah dengan agama Islam, pasti akan ada orang mengejek. Pasti akan ada orang mengejek. Dan jangan bersedih hati, kerana ejekan itu akan berakhir ketika kita meninggalkan dunia ini. Ketika kita meninggalkan dunia ini, orang akan lupa dengan kita. Sebab ada lagi pendatang baru yang akan menjadi bahan untuk mereka ejek. Tetapi ketika kita mati, kita mempertanggungjawabkan urusan kita masing-masing di hadapan Allah. Yang terakhir daripada poin yang boleh kita petik malam ini, ingat, kekerabatan, keturunan sama sekali tak memberikan faedah sama sekali kalau seandainya kita tak beriman dan bertakwa kepada Allah. Sehingga Nabi SAW pernah memberikan nasihat kepada anaknya Fatimah binti Muhammad SAW. Ya Fatimah, ittaqillah fa inni la ughni anki minallahi syai'a. Wahai Fatimah, takutlah kamu pada Allah, kerana aku tak mampu membebaskan kamu daripada azab Allah kalau engkau tak bertakwa. Tapi kalau engkau bertakwa, yes, aku mampu. Walaupun isteri Nabi, walaupun suami Nabi, walaupun itu Nabi, apatah lagi kalau hanya sekedar ustaz. Suami saya ustaz, confirm saya masuk surga. Tak ada jaminan pun. Kalau engkau tak beriman, kau tak ada amal soleh, maka engkau yang akan rugi di dunia dan di akhirat. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa, sesungguhnya manusia dalam keadaan merugi. Lelaki, perempuan, kaya, miskin, handsome maupun buruk, semuanya akan rugi, kecuali illal ladzina amanu wa amilus salihat, kecuali orang beriman dan beramal saleh. Allah Ta'ala a'lam bishawab. Ada soalan? Tak ada? Okay. Tak ada. Faham tak jemaah saya? Saya cakap saya? Faham kan? Okey. Tak, saya sebab tadi dah berapi-api sangat. Kalau tak faham memang sedih, kecil hati saya. Saya bukan seperti Nabi Nuh. Bagi kajian orang tutup telinga. Orang boleh. Itu Nabi Nuh. Saya tak. Jangan angguk-angguk je nak bagi senang hati ustaz. Faham? Padahal dalam hatinya, apa yang ustaz cakap tadi itu? Okey, itu saja yang boleh saya kongsikan pada malam ni. Ada betul datang dari Allah, silap salah berpunca daripada kebodohan dan kejahilan saya sendiri. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.